Hai, semoga YouTube jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, kepada korang yang masih baru di dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Muka-muka baru warnai skuad Harimau Melaya kali ini. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM hari ini telah mengeluarkan senarai nama penuh 24 pemain yang akan kekem latihan pusat 1 Oktober depan. Skuad Harimau Melaya yang dikendalikan Tan Cheng Ho dilihat menampilkan beberapa muka baru bagi memperkuatkan pasukan. Daripada senarai pemain yang dikeluarkan tadi, Tan Cheng Ho telah mengekalkan 12 daripada pemain skuad yang lalu. 12 pemain terdiri daripada penjaga gol Khairul Azhan Khalid, pemain pertahanan Aidil Zakwan, Rizal Ghazali, Dominic Tan, Dion Skol, Irfan Zakaria, Syahmi Safari, pemain tengah Nazmi Faiz Mansur, Atia Rashid, penyerang Syafiq Ahmad, Loman Hakim Samsudin dan Guemedi Paula. Enam muka baru yang bakal dipanggil ujian Tan Cheng Ho ialah penjaga gol PJ City FC, Kalamuwah Al-Hafiz, dua pemain dari pemain Pinit FC, Pointing Chen, Al-Hafiz Harun, turut serta dua pemain Selangor FC, Syarul Nazim dan Muhairi Ajmal, serta pemain muda Terengganu FC, Muhammad Hakimi Abdullah. Turut dipanggil dalam skuad kali ini adalah 6 pemain yang pernah dipanggilkan Tan Cheng Ho sebelum ini, iaitu penjaga gol Melaka United FC Khairul Fahmi Cik Mat, Kapten Kedah Darul Aman FC Badrul Bhatia, dua pemain Terengganu FC Arif Fazilah dan Faizal Halim, sedua pemain Kuala Lumpur City FC Akram Mahinan dan Kenny Paraj. Pihak FAM mengemaklumkan bahawa skuad Harimau Melaya kali ini melaporkan diri di Kuala Lumpur pada 1 Oktober 2021 kelak. Mereka akan berlepas ke aman pada 2 Oktober depan bagi menghadapi 2 perlawanan antarabangsa Tier 1 bertemu Jordan dan Uzbekistan. Ini dilihat sebagai satu keputusan yang baik dan bertemu dengan lawan yang berada di tangga ke-100 terbaik di dunia. Selain dapat melihat kemampuan sebenar Harimau Melaya dengan kehadiran tonik baru seperti Syarul Nazim, Muhairi dan Hakimi, berapa muka yang melebarkan sayap di luar dilihat mampu untuk memantapkan lagi barisan negara kali ini. Skuad Harimau Melaya akan beraksi dalam bagi kempen Piala Suzuki 2022 dari 5 Disember 2021 hingga 1 Januari 2022. Dan seterusnya di pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023 pada tahun hadapan. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave like button, share dengan kawan-kawan korang. Dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah, percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat notification daripada Beto Syukri Channel. Dan jumpa lagi di konten-konten video yang akan datang. Assalamualaikum, see you guys on the next video. Bye guys.